Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera dan selamat petang kepada seluruh rakyat Malaysia. Bersama dengan saya petang ini ialah Datuk Dr. Chong Chee Kiong, Dr. Nur Hayati Rusli, Datuk Dr. Nur Hizan. Kementerian Kesihatan Malaysia ingin memaklumkan bahawa terdapat 7 kes yang telah pulih dan dibenarkan discharge pada hari ini. Jumlah kumulatif kes yang telah pulih sepenuhnya daripada jangkitan COVID-19 dan telah discharge daripada ward adalah sebanyak 8,562 kes, iaitu bersamaan dengan 97.1% daripada jumlah keseluruhan kes. Sehingga 21 Julai 2020 jam 12 tengah hari, terdapat 15 kes baru yang telah dilaporkan. Ini menjadikan jumlah kes positif COVID-19 di Malaysia adalah sebanyak 8,815 kes. Oleh itu, jumlah kes aktif dengan keboleh jangkitan COVID-19 telah meningkat kepada 130 kes dan mereka telah diasingkan dan diberi rawatan di hospital. Ingin dimaklumkan, daripada 15 kes baru yang dilaporkan, 4 kes adalah kes import yang telah mendapat jangkitan di luar negara yang melibatkan 3 warga negara Malaysia dan seorang bukan warga negara yang dibenarkan masuk ke Malaysia atas urusan kerja. 4 kes import tersebut adalah dari negara Belanda 1 kes, Arab Saudi 1 kes, United Kingdom 1 kes dan Indonesia 1 kes. Daripada 11 kes penularan di dalam negara, 10 kes adalah di kalangan warga negara Malaysia dan 1 kes adalah bukan warga negara, iaitu kes saringan kemasukan baru di depo tahanan Immigration Semuja Sarawak. Perincian baki kes penularan COVID-19 dalam negara di kalangan warga negara Malaysia iaitu 10 kes adalah seperti berikut. Di negeri Sarawak ada 8 kes. 5 kes daripada kluster Hospital Sentosa. Kluster ini akan diperincikan sebentar lagi. 1 kes daripada kluster Pusat Perubatan Kuching dan 1 kes daripada kluster Pasar Sutong dan 1 kes saringan Kendiri. Beliau merupakan penjaga kepada pesakit yang dirawat di pusat perubatan. Beliau tidak bergejala dan telah dimasukkan ke Hospital Umum Sarawak. Di negeri Selangor pula, 1 kes saringan Severe Acute Respiratory Infection dimasukkan ke Hospital Ampang. Dan negeri Sabah, 1 kes saringan Influenza Light Illness dimasukkan ke Hospital Tawau. Sehingga kini hanya 4 kes positif COVID-19 yang sedang dirawat di unit rawatan rapi dan 1 kes memerlukan bantuan pernafasan. Adalah dimaklumkan bahawa tiada pertambahan kes kematian berkaitan COVID-19 dilaporkan hari ini. Justru jumlah kumulatif kes kematian COVID-19 di Malaysia adalah kekal sebanyak 123 kes, iaitu bersamaan dengan 1.4% daripada jumlah keseluruhan kes. Kementerian Kesihatan ingin memaklumkan sebuah kluster baru yang melibatkan sebuah hospital di Kuching, Sarawak, iaitu kes pertama kluster itu ini ialah kes 8,773, merupakan seorang petugas kesihatan yang telah mengalami gejala saluran pernafasan pada 13 Julai 2020 dan dikesan positif COVID-19 pada 19 Julai 2020, iaitu kluster ini ialah kluster Sentosa. Susulan itu, siasatan dan aktiviti pengesanan kes secara aktif, iaitu active case detection, telah dijalankan. Sehingga 21 Julai 2020 jam 12 tengah hari, 61 orang telah diasingkan, iaitu terdiri dan disaring untuk ujian COVID-19. 5 kes positif COVID-19 dan 56 adalah negatif. Ini menjadikan kluster ini mempunyai 6 kes, iaitu 5 kes petugas kesihatan dan 1 kes pekerja syarikat pembersihan. Kesemua kes ini sedang dirawat di Hospital Umum Sarawak. Perkhidmatan hospital tersebut masih diteruskan. Namun demikian, hospital tersebut tidak menerima pesakit dalam, manakala pesakit luar pula akan dirujuk ke hospital berdekatan yang ditetapkan untuk rawatan buat sementara waktu. Langkah pembendungan dan kawalan jangkitan seperti proses nyah kuman dan nyah cemar sedang dijalankan. Punca jangkitan
kluster masih di dalam siasatan. Situasi COVID-19 kebelakangan ini didapati membimbangkan kerana jumlah kes harian yang dilaporkan didapati terus meningkat, terutamanya kes penularan di dalam negara. Sebelum ini, jumlah kes aktif telah menurun kepada 63 kes, iaitu kes kebolehjangkitan pada 9 Julai 2020. Namun begitu, ia meningkat dan jumlah kes aktif kembali melebihi 100 kes pada 19 Julai 2020 dan kini mencecah 130 kes pada hari ini. Sehingga 21 Julai 2020, jumlah kluster yang aktif adalah 19 kluster, di mana terdapat 13 kluster baru yang diumumkan dalam tempoh 10 hari kebelakangan ini. Tiga kluster daripada 13 kluster ini adalah berkaitan dengan penularan tempatan kes COVID-19 daripada kes import, iaitu kluster PUI Novograd, PUI Shirala dan PUI Pitakua. Kluster Jupiter tidak mengakibatkan penularan tempatan memandangkan ia melibatkan kluster terpencil di atas atau di dalam sebuah kapal yang sedang berlabuh. Oleh itu, Kementerian Kesihatan menyambut baik keputusan mesyuarat khas kementeri-menteri mengenai pelaksanaan perintah kawalan pergerakan yang telah diumumkan oleh Yang Berhormat Menteri Kanan Keselamatan sebentar tadi, iaitu mewajibkan prosedur kuarantin wajib 14 hari kepada mana-mana warga asing atau rakyat Malaysia yang pulang dari luar negara di stesen kuarantin yang ditetapkan oleh kerajaan, berkuat kuasa 24 Julai 2020. Ini diharapkan dapat mengekalkan dan mengelakkan daripada berlaku lagi kluster seperti ini. Pun begitu, harus diingatkan bahawa terdapat juga 9 kluster lain yang merupakan penularan berkaitan kes tempatan di dalam negara dan tidak berkaitan dengan kes import. Ini menunjukkan masyarakat sememangnya telah mulai alpa dan leka, lalu mula tidak mematuhi ataupun mengamalkan prosedur operasi standard yang telah ditetapkan. Sehingga 21 Julai 2020 jam 12 tengah hari, 69.1% daripada jumlah kematian COVID-19 di Malaysia adalah dalam kalangan golongan warga emas. Tambahan pula, baru-baru ini telah dilaporkan satu lagi kes kematian COVID-19 melibatkan warga emas, iaitu dalam kluster rumah warga emas Keluang. Setakat ini, kluster tersebut telah melaporkan sejumlah 11 orang warga emas yang dikesan positif COVID-19. Kementerian Kesihatan amat bimbang bahawa orang ramai mulai tidak memberi perhatian kepada kepentingan melindungi warga emas daripada jangkitan COVID-19. Orang ramai sewajarnya mengamalkan langkah pencegahan jangkitan, terutamanya memakai pelitup separuh muka, amalan kebersihan tangan yang tinggi dan penjarakan sosial yang selamat apabila berada di kalangan golongan ini. Bagi ahli keluarga atau penjaga yang duduk serumah bersama warga emas, adalah menjadi tanggungjawab mereka untuk memastikan golongan warga emas sentiasa terjaga dan dilindungi daripada jangkitan COVID-19. Begitu juga setiap individu perlu memainkan peranan dan mengambil tanggungjawab bersama terhadap keluarga, komuniti, negara demi menjaga keselamatan dan kesihatan golongan warga emas. Seterusnya, isu pemakaian alat pelitup separuh muka, iaitu face mask. Pemakaian alat pelitup separuh muka merupakan satu kaedah pencegahan yang penting bagi mengelakkan penyebaran penyakit saluran pernafasan yang tersebar melalui virus, termasuk COVID-19. Face mask boleh digunakan sama ada untuk melindungi orang yang sihat daripada dijangkiti atau untuk mencegah orang yang dijangkiti daripada menjangkiti orang lain. Penggunaan face mask boleh dibahagikan kepada penggunaan bagi tujuan perubatan dan penggunaan bukan perubatan. Yang pertama, penggunaan face mask bagi tujuan perubatan. Petugas kesihatan perlu menggunakan perlindungan seperti disarankan dalam Guidelines on COVID-19 Management in Malaysia. Yang kedua, orang awam yang mempunyai gejala saluran pernafasan perlu menggunakan surgical three-ply mask. Orang awam golongan yang berisiko tinggi seperti warga emas, iaitu mereka yang berusia 60 tahun ke atas dan mereka yang mempunyai latar belakang penyakit-penyakit kronik,
terutama di kawasan di mana jangkitan COVID-19 berlaku serta penjarakan sosial sukar diamalkan, jenis pemakaian face mask yang digalakkan adalah surgical three-ply mask. Yang kedua, penggunaan pelitup separuh muka bagi tujuan bukan perubatan adalah disyorkan untuk mereka yang tidak mengalami gejala namun berada di tempat-tempat di mana COVID-19 tersebar luas dan penjarakan sosial sukar diamalkan. Misalnya, golongan pekerja, pekerja sosial, juruwang, pelayan serta yang lain-lain. Orang awam sihat yang berada di tempat awam seperti dalam pengangkutan awam, tempat kerja, kedai runcit dan persekitaran yang sesak. Untuk pelitup separuh muka bukan perubatan, non-medical mask, Pertubuhan Kesihatan Sedunia mengesyorkan penggunaan jenis fabrik atau kain dengan tiga lapisan yang terdiri daripada yang pertama, lapisan paling dalam yang bersifat penyerap air iaitu hydrophilic, misalnya kapas ataupun campuran kapas. Lapisan paling luar yang dibuat daripada bahan bersifat penghidar penyerapan air, hydrophobic, misalnya polipropilena, polyester ataupun campurannya. Lapisan ini boleh menghadkan pencemaran dan dari luar daripada merembus masuk ke hidung dan mulut pemakai. Yang ketiga, lapisan tengah ialah hydrophobic yang dibuat daripada bahan bukan tenunan sintetik seperti polipropilen ataupun lapisan kapas yang boleh meningkatkan penapisan dan penahanan titisan cecair. Kementerian Kesihatan ingin mengingatkan bahawa pelitup separuh muka bukan perubatan, bukanlah satu alat perubatan namun maupun alat pelindung diri. Selain itu, pelitup separuh muka bukan perubatan tidak boleh dipakai oleh kanak-kanak yang berumur daripada kurang daripada 2 tahun. Bagi mereka yang sukar bernafas dan individu yang tidak sedarkan diri, tidak kurang ataupun kurang berupaya atau tidak dapat menanggalkan pelitup separuh muka tanpa bantuan. Selain itu, alat pelitup separuh muka perlu dipakai dengan betul dan menutupi ruang hidung sehingga dagu. Pemakaian tidak sempurna dengan membiarkan ianya tergantung di leher, di dahi ataupun menutupi hanya sebahagian pada hidung dan mulut adalah tidak bertepatan dan membawa risiko pencemaran atau jangkitan kepada pemakai. Nasihat kementerian adalah pakailah face mask dengan betul, kaedah yang betul. Dalam masa itu, seperti yang dimaklumkan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri semalam, kerajaan juga sedang menimbang untuk mewajibkan pemakaian pelitup muka di tempat-tempat awam. Perincian mengenainya akan diumumkan apabila peraturan yang berkaitan dimutamadkan oleh kerajaan. Kementerian Kesihatan ingin menasihatkan orang ramai agar tidak leka dan terus kekal berwaspada. Pastikan saranan dan nasihat-nasihat kesihatan diamalkan pada setiap masa. Berikut adalah nasihat yang sewajarnya dijadikan satu kebiasaan ataupun budaya baru dalam kehidupan seharian, iaitu elakkan 3S dan 3C, elakkan kawasan yang sesak, elakkan kawasan yang sempit dan elak sembang atau bertutur dengan jarak yang dekat. Amalkan 3W iaitu kerap mencuci tangan dengan air dan sabun. Sangat digalakkan memakai alat pelitup separuh muka iaitu face mask di tempat awam atau jika bergejala. Dan amaran daripada Kementerian Kesihatan yang lebih berkonsep peringatan, elakkan bersalaman dan bersentuhan. Amalkan etika batuk dan bersin yang betul. Dapatkan rawatan segera jika bergejala, duduk di rumah dan elakkan kunjung-mengunjung. Lakukan aktiviti disinfeksi dan pembersihan di kawasan yang kerap disentuh. Selain itu, ingatlah kepada SOP, iaitu S, syarat-syarat yang ditetapkan di bawah Perintah Kawalan Pergerakan Pemulihan. O ialah orang yang berisiko tinggi seperti kanak-kanak, bayi, warga emas dan orang kurang upaya perlu dilindungi. Manakala individu tidak sihat dan bergejala, dikehendaki segera mendapat pemeriksaan kesihatan. P ialah penjarakan sosial iaitu diamalkan setiap masa iaitu sekurang-kurangnya 1 meter. Kementerian akan terus memantau perkembangan kejadian jangkitan dalam negara dan juga luar negara melalui maklumat yang diperolehi daripada pihak Pertubuhan Kesihatan Sedunia. Orang ramai akan sentiasa dimaklumkan sebarang perkembangan terkini dan Kementerian akan memastikan langkah pencegahan dan kawalan dilaksanakan secara berterusan.
Seterusnya, laporan saringan di 453 sekolah tahfiz dan madrasah sehingga 21 Julai 2020. Dan jumlah pelajar, guru dan kakitangan yang telah dikenal pasti adalah 24,447 individu. Jumlah sampel yang diambil dan uji setakat ini ialah 20,846 individu, iaitu bersamaan dengan 85.3%. Jumlah kes yang positif dikesan kekal 733 kes bersamaan dengan 3.5%. Mereka yang bergejala kekal 98 kes, iaitu 13.4%, dan mereka yang positif dan tidak bergejala kekal 635 kes, iaitu 86.6%. Dimaklumkan, laporan saringan COVID-19 di 455 pasar di seluruh negara sehingga 21 Julai 2020. Jumlah peniaga, pekerja dan pemandu yang telah dikenal pasti adalah 45,808 individu. Jumlah sampel yang diambil dan diuji setakat ini adalah 35,187 individu bersamaan dengan 76.8%. Jumlah kes yang positif dikesan adalah 279 kes bersamaan dengan 0.8%. Mereka yang bergejala adalah 38 kes, iaitu 13.6%. Mereka yang positif dan tidak bergejala adalah 241 kes bersamaan dengan 86.4%. Dimaklumkan, laporan saringan COVID-19 di 432 pusat jagaan warga emas di seluruh negara sehingga 21 Julai 2020. Jumlah penghuni, penjaga dan kaki tangan yang telah dikenal pasti adalah 18,268 individu. Jumlah sampel diambil dan diuji setakat ini adalah 16,425 individu bersamaan dengan 89.9%. Jumlah kes positif yang dikesan adalah 43 kes bersamaan dengan 0.3%. Mereka yang bergejala adalah 7 kes, iaitu 16.3%. Mereka yang positif dan tidak bergejala adalah 36 kes bersamaan dengan 83.7%. Dimaklumkan, laporan rakyat Malaysia dan pemastautin tetap yang pulang daripada luar negara dari 3 April sehingga 21 Julai 2020 dan didapati positif ujian COVID-19 adalah sejumlah 711 kes. Pada hari ini ada pertambahan 4 kes, iaitu satu kes, masing-masing satu kes yang pulang daripada United Kingdom, Arab Saudi, Belanda dan juga Indonesia. Seterusnya, dimaklumkan laporan jumlah kumulatif saringan dan ujian COVID-19 di kalangan warga asing sehingga 21 Julai 2020 adalah sejumlah 66,050 individu. Jumlah kes positif yang dikesan adalah 2,623 kes. Daripada jumlah tersebut, 46 kes masih dirawat dan diasingkan di hospital. Satu kes masih dirawat di ICU dan jumlah kes kematian kekal 5 kes bersamaan dengan 0.19%. Seterusnya, dimaklumkan laporan kluster depo tahanan imigresen sehingga 21 Julai 2020. Kluster yang pertama ialah depo tahanan imigresen Bukit Jalil, kekal individu yang disaring 1,661. Jumlah kes yang positif kekal 649, melibatkan 646 bukan warga negara. Kluster yang kedua ialah depo tahanan imigresen Sepang, individu yang disaring kekal 1,477, jumlah kes positif 72, melibatkan kesemuanya bukan warga negara. Dan depo tahanan imigresen Semenyih dan depo tahanan sementara imigresen Putrajaya telah pun tamat pemantauan lebih daripada 28 hari. Seterusnya, dimaklumkan laporan kluster COVID-19 yang telah tamat tempoh pemantauan dan pengawasan lebih pada 28 hari sehingga 21 Julai 2020. Setakat ini, 65 kluster telah pun tamat pemantauan dan pengawasan. Pada hari ini, kluster yang tamat adalah kluster mati di rumah, tempat iaitu berlaku di Kota Kinabalu, Penampang dan Tuaran Sabah. Jumlah kes yang dilaporkan untuk kluster ini ialah 5 kes dan melibatkan 4 warga negara dan seorang bukan warga negara, dan tiada kes kematian dan satu kes kematian dilaporkan pada 12 Jun 2020, iaitu kes 8,403.
Seterusnya dimaklumkan laporan kluster COVID-19 yang aktif di Malaysia sehingga 21 Julai 2020. Pada hari ini, kluster Hospital Sentosa Sarawak, Kuching Sarawak ada pertambahan 5 kes menjadikan jumlah kes 6 kes. Dan kluster Pusat Perubatan Kuching Kuching Sarawak ada pertambahan 1 kes menjadikan jumlah kes 3. Dan kluster Pasar Sutong Kuching Sarawak ada pertambahan 1 kes menjadikan jumlah keseluruhan 3 kes. Dan 16 lagi kluster yang lain tiada pertambahan kes pada hari ini. Dimaklumkan kapasiti harian 56 makmal COVID-19 yang menjalankan RT-PCR sehingga 20 Julai 2020 adalah sebanyak 37,100 ujian seharian. Semalam kita berjaya mencatatkan 5,121 ujian seharian bersama dengan 14%. Masih ada data yang tidak lengkap yang belum disalurkan kepada Kementerian Kesihatan daripada makmal swasta dan juga makmal universiti. Seterusnya dimaklumkan laporan jumlah kumulatif saringan dan ujian COVID-19 untuk pesakit sebelum menjalani pembedahan di Hospital Kementerian Kesihatan Malaysia iaitu pre-op testing setakat 20 Julai 2020 adalah sejumlah 71,601 pesakit. Didapati 27 pesakit dikesan positif COVID-19 bersamaan dengan 0.1%. Dan dimaklumkan jumlah kumulatif ujian RTK antigen RTK antigen setakat 20 Julai 2020 adalah sejumlah 96,141 ujian dan didapati 212 ujian adalah positif COVID-19 bersamaan dengan 0.2%. Dan dapat saya rumuskan pada hari ini kita berjaya mengesan 15 kes positif COVID-19. 4 kes adalah kes import iaitu masing-masing 1 kes yang pulang dari negara United Kingdom, Arab Saudi, Belanda dan juga Indonesia. Kita ada 11 kes penularan tempatan iaitu 1 kes saringan sari di negeri Selangor, 1 kes saringan Aili di negeri Sabah dan 9 kes penularan di Sarawak iaitu 5 kes daripada kluster Hospital Sentosa, 1 kes daripada kluster Pusat Perubatan Kuching dan 1 kes daripada kluster Pasar Sutong, 1 kes saringan Kendiri di Kuching dan juga 1 kes saringan daripada depo tahanan Immigration Semuja Sarawak. Dan saya buka kepada sebarang soalan. Dipersilakan. Good evening, Dato' TG. My question is regarding to the Klang Old Folks Home clusters. So I have 3 questions regarding to this cluster. My first question is because the man from this old folks home developed the case kematian, developed fever and cough symptoms on the 10th, and he was only referred to the hospital on the 17th. So actually, what happened in between these 7 days? Is it reflects some form of negligence in the care facility? And my second question is related to this cluster as well. How many people has been screened in total so far for contact tracing? As because in between the 7 days, perhaps a lot of people would get infected, and the breakdown of their identity, they are the residents or staff or family members of the residents. And the third question is source of infection for this cluster, as well as because old folks home is one of the high risk group. Listed by KKM as well, the targeted approach to screen. So why was this old folks home wasn't screened before this case kematian happens? And in total, how many OH homes is KKM expect to yet to be screened by KKM in nationwide? Thank you. Right, thank you very much. So if you can see, it's from our targeted screening. Old folks home is one of our targeted group, and we started screening some time ago. And every day, every time we have a PC, we will actually inform how many cases have been screened. And this old folks home, particularly, we have done the screening in May, and there was no positive cases been detected then. So, and it happens that on the 10th of July, the index case had symptoms and was treated by a private doctor. So it was not informed to Ministry of Health. So the moment when the patient was brought to the hospital and we tested and then it was positive. What we did now is enhance the MCO. That means we look into area, lock down that area.
and we started screening. Yesterday, we reported 13 cases from there. So all in all, there are 14 cases. So now the investigation is still ongoing, and we want to find the root cause. And also, we have locked down the area in terms of we believe that the infection was brought in by someone from outside. And this happens in Sabak Bernam as well. When you have visitors, that's where the infection comes in. And as long, that's why it's important for us to make sure that those coming to visit old folks' home, they must be screened and make sure they are free from infection. So we believe that the caretaker or visitors might have actually brought the infection in. But we are still investigating the cases. So as we talk, the screening is ongoing. So we will update from time to time, and if there's any other cases that's detected positive, we will inform the public. Tuan Kurmato, Farhan daripada Rama. Saya ada dua soalan. Soalan yang pertama berkaitan dengan arahan kuarantin wajib mulai hari Jumaat ini. Adakah arahan ini turut terpakai kepada mereka yang sedang kuarantin di rumah sebab insiden-insiden pelanggaran SOP ini melibatkan mereka yang berada di rumah sekarang? Itu soalan pertama. Ya, mereka yang sedang di kuarantin di rumah, kekal kuarantin di rumah. Jadi 24 Julai kita akan mulakan kuarantin, iaitu mereka yang pulang dari luar negara akan menjalani kuarantin wajib. Isunya ialah bukan isu kuarantin di rumah ataupun kuarantin di pusat kuarantin. Isu dia ialah ketidakpatuhan kepada arahan kuarantin di rumah. Kuarantin di rumah telah digunapakai oleh WHO dan juga banyak negara. Kita menggunakan kuarantin di rumah untuk kes-kes PUI ataupun kes-kes yang pulang dari luar negara, iaitu kita menggunakan kaedah ni. Tetapi ada negara lain menggunakan kuarantin di rumah untuk kes-kes yang positif dan tak ada gejala ataupun kes yang positif dengan gejala ringan. Jadi kita tak gunakan untuk mereka yang bergejala. Mereka yang pulang, kita kuarantin di rumah. Kalau ada gejala ataupun ada kes yang positif, kita akan masukkan di hospital. Jadi isu dia ialah ketidakpatuhan apabila mereka duduk di rumah, sepatutnya kuarantin tetapi bergaul rapat dengan ahli keluarga. Jadi ahli keluarga yang dijangkiti. Kalau mereka positif, menjangkiti ahli keluarga. Yang itu yang puncanya. Yang kedua, kalau kita kuarantin di pusat kuarantin pun, kalau mereka masih bergaul antara satu sama lain, contohnya setiap malam dia orang keluar sembahyang jemaah ke ataupun bercampur gaul, mereka juga boleh menyebabkan penularan penyakit kalau mereka positif. Jadi apa yang kita harus lakukan ialah kepatuhan kepada arahan-arahan kuarantin sama ada di rumah ataupun di pusat kuarantin. Soalan saya yang kedua juga berkaitan dengan kuarantin di rumah. Sebelum ini polis ada memaklumkan ada baki lagi 45 individu yang masih dikesan dan diburu untuk buat jalani swab test. Jadi status terkini, adakah semua telah jalani swab test? Setakat ini kita masih ada 63 individu yang belum dikesan. Jadi apa yang Kementerian Kesihatan akan laksanakan ialah bekerjasama dengan pihak PDRM, iaitu mereka yang dikuarantin di rumah, polis akan jalankan pemantauan, iaitu kita akan ke rumah sama ada mereka patuh pada SOP ke tidak. Dan pada 63 individu ni kita akan mengesan mereka, iaitu menggunakan kepakaran pihak polis. Datuk, saya Akhil daripada utusan. Semalam PM ada cakap untuk menimbangkan mewajibkan orang ramai memakai pelitup muka di tempat awam. So di pihak KKM ada perincian tak bila nak dilaksanakan? Jadi pihak Kementerian Kesihatan ini, soalan yang paling bagus sekali, iaitu pihak Kementerian Kesihatan sangat-sangat menggalakkan pemakaian penutup muka, terutama dia di kawasan khalayak awam, ya. Jadi kalau tempat awam, kita harus pakai face mask. Kalau penjarakan sosial sukar jalankan, yang itu yang pertama, ataupun tempat-tempat yang berisiko tinggi. Jadi kita sangat menggalakkan. Sekarang kita masih belum mewajibkan, kerana kalau kita mewajibkan dalam Akta 342, jadi kita akan pertimbangkan sebab dia akan dikenakan denda kalau tak pakai face mask, iaitu RM1,000, ataupun boleh dipenjarakan. Jadi kita masih melihat kepada tindakan atau denda, iaitu ataupun penjara kalau mereka yang tidak memakai face mask. Tetapi Kementerian Kesihatan mesyuarkan
pakailah face mask kerana dia dapat memutuskan jangkitan ataupun penularan COVID-19 65%. Begitu juga dengan penggunaan, iaitu kaedah kita yang penjarakan sosial juga dapat memutuskan jangkitan COVID-19, iaitu lebih kurang 65% hingga 70%. Jadi dengan dua kaedah ni, iaitu penjarakan sosial dan juga penggunaan face mask, dapat kita mencegah daripada dijangkiti COVID-19. Dan terutamanya face mask mesti dipakai, iaitu bila kita naik kapal terbang ataupun naik bas, iaitu tempat yang sesak yang mana kita tak dapat elakkan penjarakan sosial 1 meter, jadi wajib untuk pakai face mask. Tapi sekarang ni ialah isu, kalau kita mewajibkan, apakah kita akan mengenakan denda RM1,000 kepada mereka yang tak pakai di tempat awam ataupun penjara kalau dia tak pakai face mask. Itu tengah kita teliti sebelum kita laksanakan mewajibkan face mask ni. Assalamualaikum, Datuk. Ini masih berkenaan dengan kuarantin wajib. Ada dilaporkan Jabatan Kesihatan Negeri Perak mengesan wanita yang gambarnya makan di sebuah medan selera sambil memakai gelang pengesanan kuarantin dan tular di media sosial. Bagaimana status kes itu? Dan satu lagi, kes di Balai Ketibaan KLIA ada dijumpai tag wristband tu dibuang di Balai Ketibaan KLIA. Jadi kes-kes begini boleh minta komen daripada Datuk. Selain itu, sekiranya mungkin kita boleh buat seperti di Hong Kong, penggunaan wristband pintar yang boleh mengesan pemakainya. Terima kasih, Datuk. Terima kasih. Jadi kalau kita lihat kes ni, memang betul mereka pakai wristband, tetapi apabila mereka keluar di tempat awam, telah dikesan oleh rakyatnya, jadi menangkap gambar dan terus hantar gambar kepada kita. Jadi sememangnya kita tahu perkara ini, kita akan jalankan penyiasatan untuk mengesan individu tersebut yang keluar, iaitu melanggar peraturan-peraturan kuarantin di rumah. Jadi tindakan akan diambil oleh pihak kita, iaitu mungkin dikenakan denda dan tindakan selanjutnya. Jadi mereka yang buka wristband ni dalam tempoh kurang daripada 14 hari apabila mereka datang ke pusat ataupun klinik kesihatan untuk tamatkan tempoh pemantauan 14 hari itu, kalau wristband tak dipakai akan didenda. Jadi itu tindakan kita. Tetapi untuk menyelesaikan masalah ni, jadi kita mewajibkan sekarang kuarantin di pusat kuarantin. Wristband pintar, ya, kita boleh pertimbangkan, tetapi ada kos dia yang kita lihat. Dan juga sekarang ni kita guna My Sejahtera, dan My Sejahtera juga dapat memberi kita maklumat, iaitu kita dapati ramai juga yang walaupun sepatutnya berada di rumah tapi tak ada di rumah. Contohnya satu kes di Johor, polis datang ke rumah untuk memastikan mereka yang individu yang kuarantin ada di rumah, tapi individu tiada di rumah. Jadi polis akan tangkap, akan kita bawa ke mahkamah untuk tindakan seterusnya. Assalamualaikum, Datuk. Saya Haris dari Malaysia Kini. Ada 3 soalan. Pertama sekali, kalau lihat kluster sekarang ni, sejak beberapa hari ini ada beberapa kluster termasuk hari ini melibatkan petugas kesihatan. Jadi apa yang terjadi sebenarnya? Adakah kalau lihat macam di Hospital Sentosa dan pusat perubatan di Kuching, adakah petugas kesihatan sendiri telah let their guard down sehingga ada mencetuskan kluster di hospital? Yang kedua, Kedah sejak 20 Mei tak ada mencatatkan locally transmitted cases sejak 20 Mei, tapi dalam minggu ni ada dua yang travel dari Kedah ke Sarawak yang tested positif di Sarawak. Jadi adakah ini bermakna ada silent spread of coronavirus ni di Kedah, dan adakah contact tracing sedang dijalankan di Kedah juga? Dan yang terakhir sekali, adakah kita tahu source of infection untuk Kuching Engineering dengan Mambong clusters yang kedua-duanya adalah locally transmitted dengan index case adalah working professionals? Terima kasih, Datuk. Terima kasih. Jadi kita lihat yang pertama, virus coronavirus masih dalam masyarakat kita, dalam komuniti.
Kita masih belum berjaya untuk tamatkan penularan COVID-19 dalam masyarakat kita. Jadi apa yang penting ialah apabila kita kembali dalam dengan kehidupan seharian kita, kita kena patuh kepada SOP. Jadi Kementerian Kesihatan melihat ramai di kalangan kita bila nampak kes makin berkurangan, jadi kita pun dah ambil mudah dan juga leka untuk kita mengamalkan iaitu budaya yang memakai mask ataupun penjarakan sosial. Jadi kes yang di kes engineering Kuching, kita masih menyiasat. Mungkin ada kes sporik ataupun mungkin ada kes yang berkaitan. Jadi contact tracing iaitu daripada pihak kesihatan awam sedang dijalankan untuk kes-kes tersebut. Kita juga mengambil sampel ujian untuk mereka dalam syarikat tersebut. Begitu juga kalau ada kes positif, kita akan menjalankan contact tracing. Kalau kita lihat jemaah tabligh, kita dapat menjalankan contact tracing 5 generasi kita boleh kita akan menjalankan. Jadi contact tracing masih dijalankan di semua kluster tersebut dan kita akan pastikan sama ada jangkitan tu didapati di Sarawak ataupun di dalam perjalanan ataupun di Kedah. Jadi kita tak pasti setakat ni, kita tunggu penyiasatan kita untuk mendapatkan kesahihan dalam kita melaporkan. Ada juga yang tanya kepada saya kenapa kita tak terus melaporkan. Jadi sebelum kita melaporkan sesuatu kluster, walaupun kita dah kenal pasti indeks case index, kita akan menjalankan saringan dan juga kepastian dulu sebelum kita memaklumkan pada orang ramai pembentukan satu kluster yang baru. Jadi siasatan sekarang ini masih dijalankan, mungkin akan memakan masa sebab yang ini contact tracing. Jadi individu yang telah kesan positif akan kita siasat, iaitu keberadaan mereka di setiap tempat dan setiap lokaliti, dan kita akan menjalankan saringan dan juga swab ujian COVID-19. Datuk, soalan terakhir Datuk. Kita tengok setakat ini 22,402 individu telah diperintahkan untuk menjalani home quarantine. Mungkin berdasarkan tinjauan daripada KKM ataupun pihak kuasa. Sekali lagi, sekali. 22,402 individu diperintahkan untuk menjalani home quarantine. Itu berdasarkan data yang dikeluarkan oleh Menteri Kanan hari ini. Kita tengok mungkin KKM ada menjalankan tinjauan berkala di rumah yang terlibat ini. Mungkin KKM ada data berlakunya ketidakpatuhan. Mungkin datanya tinggi, mungkin peratusannya tinggi dalam kalangan ini. Ya, jadi kalau kita lihat yang memang daripada 10 dalam PKPP, iaitu Perintah Kawalan Pergerakan Pemulihan, daripada 10 Julai kita melaksanakan Jun kita melaksanakan home quarantine. Jadi jumlah tersebut adalah lebih kurang 22,000. Ada kebanyakan dia patuh, tapi ada segelintir yang tidak patuh kepada SOP yang duduk di rumah. Tetapi yang sebagaimana kita laporkan, ada 4 kluster yang ada menjangkiti ahli keluarga tersebut, iaitu yang pertama contohnya di Novograd yang balik, jadi menjangkiti bapa, dan juga yang di balik daripada Nigeria menjangkiti anak dan ahli keluarga, dan juga seorang lagi yang balik dari India menjangkiti rakan sebilik. Jadi jangkitan tersebut tak harus berlaku kalau mereka patuh pada SOP duduk dan penjarakan dalam rumah ataupun duduk dalam bilik. Tetapi mereka tak duduk dalam bilik, bergaul macam biasa, jadi berjangkit. Tak semua kes, tapi ada segelintir mereka yang tak patuh. Jadi sekarang ni kita lihat mungkin kita akan menggunakan kaedah lain, iaitu menggunakan kuarantin di pusat kuarantin yang telah dikenal pasti oleh kerajaan. Okay, ada lagi soalan? Kalau tak ada, sekali lagi saya ingin mengambil kesempatan ini untuk mengingatkan rakyat Malaysia untuk patuh kepada SOP yang telah dikeluarkan oleh Kementerian Kesihatan. Iaitu walaupun angka kita masih 2 digit ataupun 1 digit, tetapi lebih penting ialah kita kena patuh, dan kalau kita patuh, kita dapat putuskan rantaian jangkitan COVID-19 dalam negara kita. Apa yang penting ialah kita kena jaga kita, kita kena jaga keluarga kita, dan kita kena jaga masyarakat dan negara kita. Dengan itu, saya ucapkan terima kasih kepada semua yang kerjasama dengan Kementerian Kesihatan setakat ini, dan saya akhiri dengan lafaz Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.